Top up RM 100 Razer Gold dan reload via Razer Gold Wallet untuk any game storewide berpeluang menang Razer Zephyr dan bonus Razer Gold. Syaratnya, mestilah top up RM 100 Razer Gold dan berpeluang menang. Tempat yang pertama, Razer Zephyr. Tempat yang kedua, 20 pemenang untuk RM100 bonus Razer Gold. Recharge guna Razer Gold, paling berbaloi, paling cepat masuk, trusted dan boleh redeem barang gaming. Kita tak selalu perlukan rancangan. Kadang-kadang kita hanya perlu bernafas, percaya, lepaskan dan lihatlah apa yang akan berlaku. Gaskan! Ui, dia ada Layla. Pilih. Jangan pilih lain pula. Sini, kita pakai flicker, kita main tepi. Haha, lawan Layla juga ni, geng. Jom, geng. Kita tunjuk siapa Raja Layla. Jap. Tapi Layla kan perempuan. Okey, siapa permaisuri Layla yang sebenar? Gaskan! Kita bawa. Bulatan separuh sekali. Lepas tu... Hawo! Layla lawan Layla. Layla siapakah yang akan membawa kemenangannya, guys, ya? Okey, Layla sudah disemak. Langkah je, bos. Okey, flicker. Gold tower. Aduh, atas rata tu. Weh. Mantap ah. Satu umpanan yang mantap. Layla membunuh Layla. Layla tembak. Layla mati. Santai, kita farming dulu. Untuk menjadi kuat, kita perlukan masa. Untuk menjadi kaya pun, kita memerlukan masa. Jadi, bersabarlah dulu. Cikgu saya cakap, sabar itu separuh daripada iman. Cantik ah. Kita kat bawah, tak ada orang kacau. Kita farming je dulu. Weh, atas tu. Gila barbar. Jap, aku tolong. Okey, diorang kat buff. Buff merah ni tak ada orang nak ke? Bagi akulah. Jap, bos. Tahan dulu. Aduh, saya nak farming dulu ni. Tahan jap eh. Nanti saya datang, aku bantai semuanya. Everybody makes mistakes and good kids make amends. We can do it. Bye.
Bawa ni macam boleh lawan je. Okey, dia dah ulti. Lawan bot. Mantap kali lah. Ui, dua orang dah turtle. Kita balik dulu. Atas tu kita kena defend. Ah, tak apalah. Kita jalan perlahan-lahan. Okey, ada buff. Kita ambil dulu. Macam mana ni, geng? Kalau Layla lawan Layla, mesti ramai beli Winchan. Cantik. Kita paling kaya. So, farming lagi lah. Berseeker Fury dah nak siap. Tower atas masih ada gold lagi ni. Gila barbar enemy ni, bos. Pecahkan. Nice. So, next item tak lain tak bukan LS Battle. Memang berkicap lain lah nanti. Keep it up until you're as brilliant as me. Oi, sabar oi. Eh, lawan lawan. Eh. Eh. Aduh, mister. Sorry, sorry. Tercemas pula. Eh, japlah kita tolong tengah. Jom, jom. Weh, sakitnya lah. Hawau. Ni kenapa AFK ni? Gerak, oi. Relax, kita defend dulu. Tunggu Alice Battle siap. Jap ya. Aku nak buff merah. Kejap. Aduh, dah pecah dah. Layla kau boleh tembak jauh. Mana enemy ni? Eh, hey, nak lari mana? Haha. Winchan! Nice! Ui, sakit betul! Kat semak situ, bos! Last item, beli rose gold lah! Kenapa kau boleh AFK? Hawau! Susah macam ni, bos. 4 lawan 5. Tapi boleh lagi ni. Hati-hati. Eh, siapa tu? Nice lah. Bawa, bos. Tolong defend. Aku nak buff jap. Hope only dies when you give in. Okay, go go. Keep it up until you're as brilliant as me. Nice. Farming dulu, farming dulu. The enemy has go go. Mantap. Weh, ada-ada. Mantap ah. Hati-hati kat semak. Musuh akan menunggu kita. Sehingga anda melakukan kesilapan.
Lawak apa kali ni? Cantik bawah. Wei wei. Nice. Laju ya dia mati. Lailah ni bos. Sakit. Aduh dia dapat buff lah. Mesti lawan, mesti lawan. Nice. Wipe out. Ini memang nak mati. Eh, jap, jap. Nyawa tak ada. Bad boy. Last item. Beli apa ya? BOD lah. Lagi sekali. Wipe out. Aduh. Winchan cooldown lah. Jom, jom. Aduh, diorang dah load dah. Okay. Nak war ke? Kita defend jap. Ni load ada atas ni. Eh, lawan, lawan. Nice. Kita settlekan load. Cepatlah mati load. Okay, nice. Win token. Kita tukar Scarlet Phantom. Jap, jap, on the way. Lawan, lawan. Aduh, mati guys. Alright. Keep it up until you're as brilliant as me. Ni mana kita nak lepak ni? Eh, kat belakang lah. Eh, jangan dikejar. Kita tak ada kasut. Defend, defend. Lead rasa kita kena berkumpulan lah. Eh, lock ward dulu. Keep it up until you're as brilliant as me. Okay, go, go. Lawan. Now I know. Tengah boleh ke tu? I'm stronger. An ally has been slain. Jap ya, tengah on the way ni. Tebak. Haha. Jap, jap. Nyawa tak ada. We can do it. Nak lawan ke? Tak payah dululah. Winchan kita cooldown. Ni, ni ada satu. Mantap. Mesti dapat punya. Ah, kita push, push. Kita push. Cover, bos. Tembak. Rata, bos. Bye-bye. Turret.
Victory. Nice lah. 4-5. Aduh. Dituduh cheat boss. Haha.